Right. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini movement CPO macam yang saya tak jangka lah. Sebab saya expect hari tu flat, selikan resistance. So sekarang dia tengah test lah. So sekarang ni boleh kata 50-50 juga. Saya pun tak pasti macam mana keadaan market ni. Sama ada dia boleh pecah naik ataupun tidak. Okey, right. Jadi kita tengok dulu bahagian daily lah. Okey, saya bagi dulu daily. Kita cuba analyse dulu market lah. Saya cuba tengok apa yang kita nampak dekat daily ni. Okey, right. Nampak? Sekarang kalau nak tanya saya based on daily punya range tinggi jugalah. Roughly dalam 4498 hingga 4433. Jauh lagi lah. Yang mana benda tu boleh kata lama lagi lah. Dia bukan dalam masa terdekat lah. Okay. Lepas tu kita tengok pula sini. So sekarang ni harga dia masih main-main lagi. Sebab real body ni pun dia tak close above daripada ni kan. Above daripada apa nama, daripada previous high ni. Okay, so kita akan tengok dia macam mana. Ini based on daily lah. First kali daily ni saya nak tengok direction je. Saya takkan masuk market based on daily lah. Okay, lepas tu kita tengok forward. Forward ni pun lebih kurang sama juga. Nak masuk based on direction lah. Sekarang ni dia memang betul-betul tengah test dekat level atas. Okay, previous high pun dekat 3995. 3995. Tadi dia dah break above daripada tu 4,000 sampai 4,009, tapi dia tak sustain lagi lah. Okay, saya boleh kata sama juga ada smaller punya ni flat compare daripada yang daily tadi. Okay, kita tengok dekat hourly. Okay, based on hourly ini entry yang saya bagilah sebelum ni, yang mana saya dot target hourly. Betul? Sekejap, saya tengok. Okay, based on hourly saya dot target yang saya nampak ada satu channel semalam pula. Dua hari lepas pun saya expect kalau nak sell pun mungkin saya akan tunggu dekat level bawah ni lah. Then baru dia pecah. Okay, dalam masa sama saya pun nak pasang sell dekat level atas juga. Yang mana level yang saya target ni sebenarnya dekat level 3963. Malangnya 3963 dah kena. Macam yang saya bagi tahu, ambil lah 10 tick ataupun 20 tick, cuba dua kali. Okay, cuba dua kali pun dah kena juga. Okay, dah habis cerita lah. Okay. So sekarang ni apa yang kita boleh nampak lagi. Bila kita nampak channel ni, selalunya movement dia akan main-main dalam level ni dululah. Tadi ada sembang juga pasal yang Elliott Wave ni. Boleh kata sepatutnya dia dah keluar lah, tapi dia dah start masuk balik. Saya pun tak pastilah macam mana. Nanti kita akan tengok kemudian. Okay, dalam masa sama, di dalam 30 minit saya jumpa pula ada satu entry point. Okay, tapi kita cuba fokus dululah dekat yang previous punya entry point, pasal kita tunggu dulu sama ada dia betul-betul dah kena stop loss yang besar ataupun tidak. Ini yang target saya based on 30 minit. Yang mana saya ada bagi sell dekat level berapa 84. Okay, kalau ambil 10 point dah kena lah. Ataupun 20 point. Okay, lepas tu dia dah pecah dalam level 4,000. So last kali kita akan tengok dia macam mana. Sama ada dia boleh capai lagi ataupun tak dekat 4,067. Just in case, saya akan cuba lagi lah satu kali. Okay, makan juga stop loss. Ambil 10 tick lah. 10-15 tick, 20 tick macam tu. Okay, lepas tu saya akan tunggu dekat level atas ni lah. Tapi nak sell ke atas ni, make sure dia kena breakout dulu dan baru dia jatuh. Okay, sama juga case macam yang ni. Saya tunggu dia pecah dulu dan baru kita akan masuk sell stop limit lah. Okay, yang mana ni boleh kata lama juga ni. So sekarang 50-50. Memang boleh kata sama juga macam yang sebelum ni. Dia masih flat. Okay, last kali kalau just in case kalau view ni tak jadi juga, then saya akan get ready untuk masuk based on 30 minit ni lah. So 30 minit cantik sebenarnya, tapi sebab saya since pagi tadi saya dah bagi view yang asal, so saya kena follow dulu. Saya tak boleh nak tukar-tukar terus bagi korang view yang ni. Okay, kita tunggu dulu yang asal tu jadi. Ini tak apa, kalau terlepas tak apa, kita boleh kejar lagi sell kat bawah ni. Okay, right, so yeah, been all sama juga cerita dia, yang mana hari tu dah cantik dah, saya dah target type 2 reversal, kena pertama, kedua jatuh. Okay, dah kena TP dah dua kali. Lepas tu kali ketiga nak sell lah. Ini tak kena. Dia main, pop. Lepas tu semalam ada spike yang berlaku. Lepas tu dia jatuh semula. So apa boleh buat? Dah makan stop loss. Dah habis cerita. Tapi saya tetap degil juga. Saya nak masuk juga 6165. Okay, saya nak sell 6165. Stop loss saya adjust ke previous high 62.66. Itu untuk long term. Untuk yang short term, macam biasalah. Cubalah 10 tick 2-3 kali. Tak ada choice. Okay. Sebab bukan semua orang ada modal 20-30 ribu dekat dalam ni. Ada yang modal just 5 ribu je. Okay. Ada yang modal cukup-cukup je nak masuk satu lot dekat soya bean oil. Saya ada beberapa klien yang memang duk entam soya bean oil le. Berapa kali orang dapat hari tu kan. Itu memang standard dia lah. Okay. Untuk time frame yang lain, saya tak jumpa apa-apa. Saya tetap stick dekat time frame hourly yang saya nampak sebelum ni. Okay. Yang lain dah habis cerita dah, hari tu dah habis, dah jadi. Masa flat ni memang sedap lah, sapu harmonik. Berapa kali dia sapu, 1, 2, 3. Lepas tu dah tak jadi lah, situ orang akan cakap, aku dah hilang confident dengan Lamy nanti. Banyak lah jumpa.
macam-macam perangai. Okey, kita tengok dekat sore dekat rubber features. Rubber features pun saya target hari tu berapa kali kena, 12, dan last kali saya ada bagi tahu, okey tak apa. Last kita akan cuba 129.4, saya akan cuba buy stop limit, okey. Apa lagi saya bagi tadi? Lupalah apa produk kita bagi. Soybean oil, crude oil. Okey, kita tengok crude oil dahulu. Crude oil apa yang saya nampak? Okey, crude oil saya jumpa pattern dekat ni lah, dekat apa nama, dekat power. Okey, so daripada power, itulah hari tu dah kena jatuh. Kena jatuh. Bila nak kena TP saya pun tak pasti. So saya tetap stick juga dengan view saya yang asal ni. Okey, ada deep crap yang berlaku. Sekarang saya akan pasang tambah satu lot lagi lah dekat 782. Okey, pasal stop loss saya mungkin saya akan adjust nanti. Jadi saya akan bagi tahu, akan naikkan sedikit lah daripada level yang asal. So dua level ni untuk masuk sell. So RSI pun boleh kata memang dah cantik dah ni. Dia dah ada dekat level atas, dah start jatuh. Okey. So saya akan tunggulah dekat TP pertama dekat level bawah ni. Right? Okey, lepas tu kita tengok dekat Minicon. Minicon ni ada nampak sayanglah, ada seorang klien dia pergi tutup hari, bila tutup semalam ke. Dia kata, oh dah banyak ni, dah cukup dah bagi dia. Aduh, dia kata, kita kalau boleh kita nak tangkap terus satu swing besar ni. Ha, sebab saya target TP pertama 576, 840 tick, darab 1.25, sama dengan roughly $1,000 jugalah. $1,000 plus minus. Oh, sedap. $1,000, $4,000 dapat sekali masuk. CPO pun tak boleh dapat macam tu. Dekat Minicon ni berapa kali kita sapu. Okay? Sayang-sayang. So, tunggu je lah TP dekat level yang saya bagi tadi. Okay? Ini based on daily. Yalah, mini. Mini baru 2,900. Masuklah. Okay apa. Okay. Berapa dah bagi gold. Okay, gold features. Kita tengok dulu gold features. Apa yang saya lukis dulu. Okay, inilah level yang saya target. 1990 untuk sell. 1996.6. Okay, yang mana entry dah kena 1978.2. Ni, dekat level bawah ni dia dah kena. Lepas tu dia naik semula. So kalau dia naik lagi, saya akan tunggu lagi 90.7. So dua entry level. Lepas tu baru saya target TP dekat level bawah ni, 44. Okay. So okay lah, dalam 40 ke 50 tick jugalah target profit kita. Okay, sekarang ni kita tengok dekat mini soyabean. Okay, ada yang suka dekat mini soyabean kan? Jadi kita masuk dekat soyabean. Okay, soyabean saya jumpa entry point dekat 30 minit. Yang mana 30 minit punya entry level ni, bila kena? Ini semalam dia dah kena. Okay, tadi pagi saya baru bagi pukul 10, so target saya sell 1410.  ni lah. 0.8875. Okay, so ada dua level entry point, 1, 2. Itu je level yang saya akan target nanti. Alright, kita tengok dekat live cattle. Live cattle dia market open malam. So malam ni lah kita tengok macam mana. So ini target saya 1810.5 dengan 1777.475. Yang mana entry tu memang dah kena. So kita tengok nanti macam mana. Okay, INO kita tengok dululah semalam punya movement. Sebab semalam punya movement saya ada bagi sell. Okay, so yang mana saya bagi buy. Silap lah. Buy ke sell? Saya pun lupa. Ni buy. Saya buy dekat level ni. Okay, pukul 10.45. Lepas tu pukul 11 dia hit je. Lepas tu dia terus naik kena dekat TP2. So INO ni sebenarnya dia adalah biggest metal market. Okay, compare daripada gold, INO lebih besar. Okay. Tengok sikit, saya bagi banyak semalam sebab semalam market tutup kan. Lukis nampak macam best pula bila tengok. Entry tak kena natural gas, so kita tengok dekat copper features. Okay. Copper, mana copper? HG. Okay, copper makan stop loss baru naik. Okay, tak ada cerita juga semalam. Okay, kita tengok dekat FKLI. Okay, FKLI saya target sell lah. Boleh kata dia tengah flat kat dalam ni. So ada saya ada nampak satu pattern yang kita panggil sebagai 5-0 pattern, yang mana dia dah kena, sebenarnya dah kena dekat entry sini lah. Dia jatuh tapi sekarang ni boleh kata dia masih flat lagi. So kita akan tengok nanti macam mana. Okay, dan last kali kita tengok dekat spread. So spread ada dua je spread yang kena. Saya nampak V dengan G. Okay. So VG adalah Oktober dengan Feb. Okay. Sebenarnya dia 50-50 juga, saya pun tak pasti dia kena masa saya bagi tu ataupun macam mana, okay. Sebab memang ada target hari tu, saya pun tak pastilah sama ada kena ataupun tak. Tapi apa yang saya boleh bagi tahu, dia memang sebenarnya dah kena lah dekat level tu, negative 19. Tak apalah, nanti saya check semula . Okay, lepas tu saya tengok spread X dengan G. Okay, so XG November dengan Feb.
So November dengan Feb sama, saya dok target sell juga dekat negative 24 dan target dekat level 1 negative 55. Okay. Kalau tak silap dia dah kena lah. Ha, itu yang saya upload, saya bagi view terus tadi. Tadi pagi tadi, so memang beritahu memang dia dah apa target kena. Okay. Okay. Sekejap lah, saya buka dekat dalam. Share dulu dekat spread. Mana spread punya view ni? Okay, sini spread tu yang berlaku eh. So 18 hari bulan sepatutnya dia dah kena lah. Saya update 18, ini 19, lepas 20 cuti 21. Okay, so ini target dia sell negative 24, TP 1 dekat negative 55. Okay, yang ini sama juga sell dekat negative 19. Okay, stop loss dekat level atas. So saya tanda dekat dalam ni lah. Okay, saya jumpa entry point dekat dalam trading view. So daripada trading view baru saya akan plot di dalam apa nama, di dalam ni, dalam apa dia nama benda ni, dalam Nova. Okay, so dalam Nova, so boleh kata 18 memang dah kena lah. So kita akan tengok nanti macam mana. Alright, itu untuk spread. So far itu je lah setakat ni produk yang saya nampak. Jadi kalau ada benda yang lain nanti saya akan cuba update. So tadi ada orang PM juga bagi tahu bila nak bagi kita ni yang sistem apa nama, sistem trading view ya. Yang ni lah, benda-benda ni lah yang saya duk buat ni eh. Lepas kita bagi saya masa dulu, pasal sekarang ni kalau kita terus bagi pun payah juga eh. Ha, macam ni, selama seberapa, dalam tempoh untuk bulan Julai ni je, saya nampak 5 minit. Ni betul-betul boleh buat sampai 11,900. Okay, walaupun nampak macam ni, tapi kadang-kadang saya tengah study juga. Saya duk tengok dia punya, apa nama, dia punya adjustment lah. Ah, itu mana yang kita nak masuk. Macam contoh 5 minit ni, walaupun dia kata entry sell dekat level sini, tapi bila dia sell, kadang-kadang ada terlepas entry point. Tapi dalam yang performance summary ni, dia bagi tahu benda tu dah confirm entry dah kena. Kalau dia lari 2-3 tick. So, itu yang saya tengah study. Nah, ini macam contoh 1 minit ni, berapa yang saya boleh tambah. Nah, katakan saya tambah satu tick. Ataupun saya nak tambah 2 tick ke. Lepas tu yang ni contoh dia 3 minit, mungkin saya boleh tambah 3 tick, 5 minit. 5 minit ni mungkin boleh tambah dalam 5 tick, entry high or low lah macam tu. Katakan kalau saya nak buy, so dia punya adjustment tu dalam 5 tick and above. Katakan nak buy 4,000 tapi saya tak boleh letak 4,000 tepat. Saya kena letak 4,003 ataupun 4,005. So dalam 5 tick. Itu yang saya tengah study lagi bagi masa. Ada yang tak sabar nak minta kan. Sabar lu, bagi kau diri tu sabar. Macam ni untuk selama 20 hari performance nampak macam dalam 11,900 lah. Okay, tapi yang paling lah. Tengok, kalau kita guna 5 minit ambil pun profit sikit-sikit je masuk. Okay. Lepas tu dekat dalam ni pun dia ada bagi tahu lah. Largest winning rate berapa? 3,775. Lepas tu largest losing berapa? 800.5. Still okay lah bagi saya 5 minit ni bagus. Tapi untuk untuk yang benda ni, kita buy dekat support, kita sell dekat resistant. Yang paling latest pun sell dekat buy short. Okay, short dekat 3,906. Nampak? 3,906 sekarang ni harga 4,000. Sepatutnya tengah loss lah. Okay, itu yang kita study dulu lah. Ini pun masuk berapa hari bulan? 18 hari bulan. Paling latest. So dalam tempoh sebulan. Okay, tunggu habis lah sampai ujung bulan ni. Then baru kita buka lah. Baru saya akan bagi dekat korang. So time frame apa yang bagus. Okay. Katakan ni, mungkin saya boleh bagi 3 minit dulu. Sebab nak bagi yang besar-besar, kan pening pula kan. So bagi-bagi saya masa dulu. Okay. So, benda-benda ni create, bukan boleh create lepas tu terus confirm nak bagi dekat orang. Bahaya. Saya pun tak berani nak bagi. Okay. Alright. Terima kasih untuk siapa yang join. InsyaAllah kita jumpa lagi pada besok. Besok hari Jumaat lah. Saya cuba buat awal lah. Saya buat live, terus saya bagi dalam YouTube. Alright. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.